Okey selamat pagi kepada semua empat alfa Hai, kita jumpa awal pagi ni ya eh? uh, I'm so sorry kita okay. mula hari kita sangat awal Sebab cikgu mengejar ada dua meeting dekat sekolah So I make the time lah untuk buat awal pagi Pagi ni kita akan mulakan dengan tajuk uh, Topik 3.2 Konsep pergerakan bahan merentasi membran plasma kita nak buat hari ini topik 3.2 konsep pergerakan bahan merentasi membran plasma. Boleh rujuk buku teks pada muka surat 49. Untuk bahan bergerak memasuki dan tinggal meninggalkan sel, uh, bahan itu adalah mesti bergantung kepada beberapa ciri pada bahan yang akan keluar masuk itulah. Jadi ciri-ciri bahan itu adalah dari aspek saiz molekul, kekutuban molekul dan cas ion. Jadi diberikan pada jadual, ciri bahan yang bergerak merentasi membran plasma adalah molekul-molekul yang tidak berkutub iaitu asid lemak, gliserol, vitamin larut lemak iaitu adik dan sebatian steroid. Jadi bahan-bahan ini adalah tidak berkutub jadi untuk empat jenis contoh bahan ini untuk merentasi membran plasma it can simply diffuse across tak jadi masalah mudah saja okey cikgu pergi dahulu untuk molekul kecil dan ion kalau kata ion tu dia bercas ya okey molekul kecil dan ion adalah seperti molekul berkutub Contohnya air. Selain daripada itu, molekul kecil yang lain ialah molekul kecil tidak berkutub seperti oksigen dan karbon dioksida. Dan ion-ion, contohnya ion kalium, ion natrium, ion kalsium dan ion magnesium. Ini adalah molekul-molekul kecil dan ion yang tetap boleh merentasi membran plasma. The next one ialah molekul-molekul bersaiz besar. Contohnya glukosa dan asid amino. Kita dah belajar glukosa adalah monomer ataupun uh, struktur teringkas kar uh, karbohidrat. Tapi walaupun dia dah ringkas, dia tidak boleh simply diffuse across membran plasma. Dia tetap di, di sebagai molekul bersaiz besar dan perlukan tapak-tapak jalan khas untuk dia merentasi membran plasma. Ijad uh, gambar ini adalah daripada buku teks terus yang mana kita nak tunjukkan awak macam mana tiga kategori bahan tadi boleh merentasi membran plasma. Okey, cikgu start dengan molekul tidak berkutub. Contohnya asid lemak, gliserol, vitamin adik dan sebatian steroid. So it can simply diffuse across, boleh merentasi secara terus sahaja. Jadi, kita ambil bahan ini boleh terus across kepada membran plasma Terus secara mudah ya Now untuk molekul kecil dan ion ini Dia me boleh menggunakan protein liang Dan at the same time ia juga boleh merentasi secara terus Melalui 2 uh, lapisan fosfolipid Iaitu dia boleh ikut pintu gate Dia boleh merentasi membran Okey, tengok situ bahan yang boleh merentasi secara terus iaitu air, oksigen dan karbon dioksida. Air adalah molekul yang sangat kecil. Dia sangat kecil, dia tidak berkutub. So it can literally diffuse across. Jadi untuk air dia boleh meresap terus secara direct. Dia juga boleh gunakan protein liang. So air has more freedom to move in and out of a cell. Okay. sama juga dengan oksigen dan karbon dioksida. These are very small molecules tidak berkutub so it can go through the uh, membrane plasma. Tengok cikgu nak cakap dinding lagi. Dia boleh diffuse across membran plasma secara terus and also boleh gunakan protein liang. Now, the next one adalah molekul-molekul yang bersaiz besar. So because of the size, dia memang tidak boleh tembus membran plasma phospholipid barrier tu dia tak boleh go cross macam tu it needs to go through the special gates that we've learned before so dalam gambar dia tunjukkan molekul molekul besar akan merentasi menggunakan protein pembawa okay, the next one kita nak masuk kepada intipati sebenar bagi topik ini iaitu jenis-jenis pengangkutan Okey, kita start dengan pengangkutan pasif. Okay, cikgu nak awak imagine going down a hill uh, dengan menaiki uh, basikal. Actually bila kita go down a hill, kita tak perlu cycle pun. Because if we cycle, we go even faster and it's quite dangerous, right? So what we do, kita boleh release up kita punya energy, kita boleh biarkan the momentum of the bike taken by the inclined surface of the bukit. Maksudnya? Kita bila turun bukit, kita tak payah naik basikal tu, kita tak payah letakkan energi. We don't have to cycle. Now, proses pengangkutan pasif boleh dianalogikan seperti mengayuh basikal menuruni turun bukit. Proses ini tidak melibatkan sebarang penggunaan tenaga, resapan ringkas, osmosis dan resapan berbantu ialah contoh pengangkutan pasif. Cikgu ulang balik ya. Eh? Pengangkutan pasif adalah <coughs> Cikgu ulang balik okay. uh, Pengangkutan aktif Adalah proses Pergerakan bahan Yang tidak menggunakan Tenaga Itu key point dia Tidak menggunakan Tenaga you by, Pergerakan itu adalah Daripada kawasan yang tinggi Pergi kawasan yang rendah Tinggi apa? Tinggi bahan jadi bila kita bercerita tentang pengangkutan, kita mesti fokus kepada bahan apa yang sedang kita nak gerakkan sekarang. Okey, contohnya eh, contoh cikgu ambil pergerakan air. Resapan adalah pergerakan air dari resapan air adalah pergerakan air dari kawasan yang tinggi kandungan air pergi ke kawasan yang rendah kandungan air. Ah ha, tu cikgu cakap tu air fokus kita air lepas tu dekat mana yang tinggi dekat mana yang rendah dia mesti bergerak dari kawasan yang banyak pergi ke kawasan yang sedikit so as it goes down kecerunan kepekatan dia tidak melibatkan penggunaan tenaga ini konsep asas sangat dalam bio semua orang mesti faham konsep ini baru you akan faham the story of other topics selepas selepas ini Okay, kita tengok yang pertama, resapan ringkas. Resapan ringkas ialah pergerakan molekul atau ion dari kawasan berkepekatan tinggi ke kawasan berkepekatan rendah iaitu molekul bergerak menuruni kecerunan kepekatan. Okey, cikgu tunjuk awak eh apa itu menuruni kecerunan kepekatan. Nampak tak? Okey, so cikgu ada segi tiga Cikgu ada segi tiga Bahagian yang tinggi kita namakan sebagai kepekatan tinggi Bahagian yang rendah kita namakan sebagai kepekatan rendah Kan? Okey, so kita ada satah condong di situ Satah condong turun ke bawah So satah itu adalah kecerunan kepekatan jadi kecerunan kepekatan itu bila kita turun kecerunan ia tidak menggunakan tenaga. Okey? Resapan ringkas ialah pergerakan molekul atau ion dari kawasan berkepekatan tinggi ke kawasan berkepekatan rendah iaitu molekul bergerak menuruni kecerunan kepekatan sehingga mencapai keseimbangan dinamik. Ha, apa tu? Keseimbangan dinamik bermaksud jumlah bahan yang kita gerakkan tadi tu sekarang adalah equal kiri dan kanan sempadan tadi. Alright, cikgu bagi contoh kepada gambar ya. Okay, ini adalah resapan ringkas melalui dui lapisan fosfolipid. Yang kita nak gerakkan sekarang adalah oksigen. Oksigen disimbolkan dengan warna biru Kita fokus pada satu bahan Then after that bila dah faham baru kita tengok bahan lain Oksigen disimbolkan dengan bulat warna biru So di situ diberikan ada satu uh, dua lapisan fosfolipid Dan kita ada luar sel dan dalam sel Luar sel tu yang kepekatan tinggi Awak tengok kenapa kita kata kepekatan tinggi Kira ada berapa bulatan biru Ada sembilan bulatan biru di luar Tengok di bahagian dalam sel pula. Ada berapa bulatan biru? Tiga. Ada tiga. So, sembilan lagi banyak daripada tiga. Maka pergerakan oksigen adalah dari kawasan yang ada sembilan oksigen pergi ke kawasan yang ada tiga oksigen. Dari kawasan berkepekatan oksigen tinggi ke kawasan berkepekatan oksigen rendah sehinggalah jumlah di luar dan di dalam dia adalah seimbang then only pergerakan oksigen akan berhenti setelah ia mencapai keseimbangan dinamik hal ini berlaku sama ada melalui membran plasma atau tidak molekul larut lipid asid lemak dan gliserol oksigen serta karbon dioksida meresap melalui dua lapisan fosfolipid secara resapan ringkas now kita spesifik pergi untuk satu bahan bahan ini ialah air. Air water is always special in science. Because of its speciality tu kita berikan dia nama khas untuk pergerakan air. Namanya ialah osmosis. Osmosis ialah proses pengangkutan pasif yang serupa dengan resapan tetapi hanya melibatkan air. Sangat spesifik untuk osmosis. Osmosis tak boleh guna dengan oksigen. Osmosis tak boleh guna dengan urea. Osmosis tak boleh guna untuk glukosa. Kalau dalam exam, cikgu tengok awak tulis, uh, gluk molekul glukosa bergerak secara osmosis, meresap secara osmosis. Cikgu pangkah besar-besar. Maksudnya kau tak faham daripada awal lagi konsep osmosis. <laughs> Okey, osmosis ni hanya untuk air. Jangan silap osmosis ialah pergerakan bersih molekul air secara rawak dari kawasan berkeupayaan air tinggi. Maksudnya banyak air lah. Kawasan yang ada kepekatan air yang tinggi ke kawasan keupayaan air rendah. Ke kawasan air yang berkepekatan rendah merentasi membran telap memilih. Alright. Tengok dahulu ayat yang ini dari kawasan keupayaan air tinggi bracket kepekatan bahan terlarut rendah. Ya, okay, apa maksud dia tu? Fikirlah. Kalau satu larutan ada banyak air, secara logiknya bahan terlarut sikit. Betul tak? Betul, betul. Okay. AKA larutan cair. Correct ana? Ya. Yeah. Dan, okey, ulang balik. Bahan yang ada banyak kepekatan air mesti mempunyai sikit zat terlarut. Bahan yang ada sikit air mesti ada banyak zat terlarut. Jadi pergerakan osmosis adalah dari kawasan yang ada banyak molekul air pergi ke kawasan yang sedikit molekul air tanpa menggunakan tenaga. Because osmosis adalah pergerakan pasif. Membran telap memilih adalah telap terhadap air tetapi tidak telap terhadap sesetengah bahan larut seperti molekul sukrosa. Keadaan yang sama juga berlaku dalam sel melalui dua lapisan fosfolipid. Eh, okay, tengok gambar. Tengok gambar. Kita tengok gambar yang pertama. Bulatan warna pink itu, itu adalah molekul air. So, sebelah yang satu lagi, kita ada molekul air bersama zat terlarut. So zat terlarut tu bulatan yang besar-besar. So kawasan ini, kawasan yang pure air adalah kawasan berkepekatan air tinggi, kawasan yang ada zat terlarut adalah kawasan berkepekatan rendah. We can say macam inilah. Kalau cikgu tukarkan bulatan tu kepada nama bahan ya. Yeah. Bulatan yang warna pink ini adalah air suling, yang sebelah tu adalah air gula. So pergerakan air mesti dari kawasan air suling pergi ke kawasan air bergula sebab kawasan air suling adalah tinggi molekul air kawasan air gula adalah rendah molekul air so dia akan meresap dari kawasan air yang banyak ke kawasan air yang sedikit so it will be seperti itu jadi pada awal eksperimen kedua-dua bahagian ini aras larutannya sama. Setelah habis eksperimen kita akan dapati kawasan yang ada air suling itu arasnya drop kawasan yang ada air gula itu arasnya naik. Okey untuk pengetahuan awak soalan ini uh, kalau soalan ni eh, buka surat 53 itu rajah 3.5 sangat sering keluar dalam SPM. Garajah 3.5 tu. Kadang-kadang dia bagi dalam bahagian objektif. Kadang-kadang dia bagi dalam bahagian struktur. Dia sudah buat explain kenapa berlaku sedemikian. Ramalkan aras air, ramalkan aras larutan di akhir eksperimen kemudian terangkat. Ha, okay. So kalau bergerak pasal air, dia mestilah istilahnya osmosis. Okay, seterusnya. Ya, yeah, sama saja. Ah, ha, lupa nak cakap. Keseimbangan dinamik tu bererti bila jumlah molekul air kiri dan kanan adalah seimbang. Alright, next. Kita nak tengok sekarang resapan berbantu. Bahan yang tidak larut dalam lipid seperti ion serta molekul bersaiz besar seperti asid amino dan glukosa tidak boleh merentasi dua lapisan fosfolipid secara terus. Bahan-bahan ini bergerak merentasi membran dengan bantuan protein pengangkut iaitu protein liang dan protein pembawa aka the gates yang kita belajar sebelum ini. Proses pergerakan ini disebut resapan berbantu. Resapan berbantu tidak memerlukan tenaga kerana protein pengangkut yang angkut bahan-bahan tersebut menuruni juga kecerunan kepekatan. Proses ini berterusan sehingga keseimbangan dinamik tercapai apabila kepekatan bahan adalah sama pada kedua-dua belah membran. Okey, ulang balik. Resapan berbantu adalah khas untuk molekul-molekul bersaiz besar yang tidak boleh tembus kita punya dua lapisan fosfolipid. Bahan ini akan merentasi membran plasma menggunakan pintu-pintu khas iaitu protein liang dan protein pembawa. Dia akan masuk melalui pintu ini dan pergi ke sebelah yang satu lagi sel. Pergerakan ini tidak menggunakan tenaga because dia bergerak menuruni kecerunan kepekatan. Protein liang mempunyai liang atau terusan untuk membolehkan molekul kecil terlarut serta ion meresap merentasi membran plasma. Liang mengandungi ciri dalaman spesifik yang hanya membenarkan ion tertentu melaluinya. So ini protein liang. Protein liang adalah spesifik only kepada a certain ion. Maknanya protein liang A untuk bahan A. Protein liang B untuk ion B. Protein pembawa mempunyai tapak spesifik yang hanya boleh bergabung dengan molekul tertentu sahaja. Misalnya molekul glukosa hanya boleh bergabung dengan tapak spesifik pada protein pembawa glukosa sahaja. So diberikan gambar protein pembawa glukosa hanya ada um, site untuk pengikatan bersama glukosa semata-mata. Proses pergerakan molekul glukosa merentasi membran plasma berlaku secara resapan berbantu. Gambar pertama. Kepekatan glukosa di luar sel lebih tinggi daripada sitoplasma. Luar sel banyak glukosa, dalam sitoplasma sikit glukosa. So, glukosa akan mengikat dirinya pada tapak spesifik lalu glukosa bergabung dengan tapak spesifik lalu protein pembawa berubah bentuk untuk membolehkan molekul glukosa melalui protein pembawa masuk ke dalam sel. Dan protein pembawa kembali ke bentuk asal bersedia untuk mengangkut glukosa yang lain. Okey, soalan ini pernah keluar dalam SPM. Now, kita nak pergi kepada proses yang jenis yang satu lagi iaitu menggunakan tenaga. Namanya ialah pengangkutan aktif. Pengangkutan aktif, imagine diri awak naik basikal daki bukit. Nah, kita lawan kecerunan pula. Kita kena daki bukit. Bila kita naik basikal mendaki bukit, energi yang kita gunakan sangat banyak. Pergerakan bahan molekul atau ion merentasi membran plasma menentang kecerunan kepekatan dan perlu tenaga daripada molekul ATP adenosin trifosfat okey adenosina trifosfat yang dijana semasa respirasi sel oleh kerana pergerakan ini memerlukan tenaga maka pengangkutan aktif hanya berlaku dalam sel hidup sebab sel hidup sahaja yang boleh berrespirasi Pengangkutan aktif memerlukan protein pembawa spesifik yang mempunyai tapak spesifik untuk bergabung dengan molekul atau ion. Pengangkutan aktif protein pembawanya juga mempunyai tapak untuk bergabung dengan ATP. Hayang ini pengangkutan pasif tadi tak ada ya? Protein pembawa berubah bentuk apabila kumpulan fosfat bergabung dengannya. Kemudian molekul atau ion bergerak merentasi membran. Okay, gambar ini ada di dalam buku teks. Okay, kita pergi kepada yang pertama. Ini nombor satu ya. Okay, ingat konsep asas kita pergerakan aktif adalah melawan kecerunan kepekatan. Meaning daripada kawasan yang sikit bahan nak pergi kawasan yang ada banyak bahan. Untuk gambar ini, gambar pertama kita nak bercerita tentang ion natrium. Tengok dulu gambar. Identify mana dalam sel, mana luar sel. Kawasan berwarna biru, luar sel. Kawasan berwarna cerah putih ini adalah dalam sel. Anyway, kita tahu dia dalam sel sebab dia tulis itu sitoplasma. Mesti dalam sel tengok bilangan natrium dalam sel satu saja. dua sel ada tiga maka kalau kata pengangkutan aktif mesti dari dalam sel pergi keluar untuk kes ini jadi ion natrium akan masuk melalui protein pembawa ikat dirinya pada tapak spesifik dalam protein pembawa Tiga ion natrium bergabung dengan protein pembawa. Bila gabung, dia tak boleh pindah lagi sebab pengangkutan aktif melawan kecerunan kepekatan, ia perlukan tenaga. Maka datanglah molekul ATP, adenosine triphosphate molecule. Molekul ATP akan terurai kepada ADP, adenosine diphosphate. Di means 2, tri means 3. So, di-fosfat sekarang. Namanya diphosphat sebab adenosine triphosphate ATP perkataan triphosphate bermaksud dalam molekul tu ada tiga fosfat. What happens now, satu fosfat ikat diri dia pada molekul protein pembawa. Jadi yang tinggal sekarang hanya ADP, adenosine diphosphate. Okay, So P2 bila diikat di sini dia pada molekul protein pembawa ia telah merubah bentuk protein sekarang. Kumpulan fosfat terikat pada protein pembawa menyebabkan gambar ketiga. Ikatan fosfat akan membekalkan tenaga dan mengubah bentuk protein pembawa lalu ion natrium akan diangkut keluar sel melalui protein pembawa because of kumpulan fosfat yang ikat dirinya pada protein pembawa tadi. Baru habis first part. Second part. Nombor empat sekarang. Pintu protein pembawa ni sudah terbuka ke luar sel. Di luar sel pula sekarang ada ion kalium. Luar sel sikit kalium, dalam sel banyak kalium. Dua ion kalium dari luar sel akan bergabung pula dengan protein pembawa yang sama. Kumpulan fosfat akan tertanggal daripada protein pembawa. Ha, tadi dengan natrium fosfat melekat pada protein pembawa. Sekarang bila tukar bahan, kalium pula yang terikat pada protein pembawa, fosfat akan tertanggal. Dan kehilangan fosfat itu akan mengembalikan bentuk protein pembawa kepada asal lalu membebaskan kalium ke dalam sel melawan kecerunan kepekatan. Jadi bagi tahu cikgu, ion apa yang mesti dilepaskan ke luar sel? Natrium. Natrium, ion natrium. Ion apa yang mesti dibawa ke dalam sel? Kalium. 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 Betul tak kedua-dua ini merentas melawan kecerunan kepekatan. Betul. Betul. Betul tak kedua-duanya menggunakan tenaga. Betul. Betul. Nama pergerakan ini adalah pengangkutan aktif yang menggunakan pump ion natrium kalium. Okay. Namanya pump sebab dia perlukan tenaga. Pengangkutan aktif mengakibatkan pengumpulan atau penyingkiran molekul atau ion dalam sel. Protein pembawa yang terlibat dalam pengangkutan aktif dikenali sebagai pump. Misalnya, dalam sel haiwan, protein pembawa yang mengangkut ion natrium keluar sel dan ion kalium ke dalam sel disebut sebagai pump ion natrium kalium. For your information, soalan ini raja 3.9 pernah keluar dalam satu esei yang sangat besar. So awak mesti berupaya untuk melukis dan menerangkan mekanisme yang berlaku. Terdapat sejenis lagi pam iaitu pam proton. Contohnya, pam proton yang terdapat pada sel epitelium yang melapisi rongga perut. Okey. Pam proton menyebabkan kandungan perut berasid. Okey, kenapa jadi berasid ya? Okey, tengok pada gambar. Tengok pada gambar, So, bila ada sitoplasma, you should understand itu bahagian dalam sel. Now, di luar ini ada adalah benali luar sel adalah ber-PH rendah. PH rendah bermaksud dia very acidic. Okay, so ion uh, uh, ion apa ion hidrogennya tinggi di luar which give rise kepada keadaan berasid dalam sel ion dia adalah rendah hidrogen jadi kita nak bawa, kita nak pastikan luar sel itu sentiasa berasid, maka pam proton akan mengepam ion hidrogen keluar daripada uh, sel. Menyebabkan timbullah keadaan di mana di luar sel adalah lebih berasid berbanding di dalam sel. Hal ini menyebabkan pengumpulan ion hidrogen dan penghasilan asid dalam rongga perut. Kita tengok sekarang persamaan. Ini adalah pertebuh berganda. Kita nak melihat kepada persamaan antara pengangkutan pasif dan pengangkutan aktif. Persamaan yang pertama, kedua-duanya akan mengangkut bahan merentasi membran dan yang keduanya, ia berlaku melalui membran telap memilih. Perbezaan yang pertama antara pengangkutan aktif dan pasif. Untuk pengangkutan pasif tidak perlukan tenaga. Manakala pengangkutan aktif mesti guna tenaga. Perbezaan yang kedua, bagi pengangkutan pasif ia berlaku mengikut kecerunan kepekatan manakala pengangkutan aktif melawan kecerunan kepekatan. Bagi pengangkutan pasif ia akan terus berlangsung sehinggalah keseimbangan dinamik tercapai. Tapi untuk pengangkutan aktif dia tidak akan menyebabkan keseimbangan tercapai sama ini cepat sampai tak wujud. Tapi bahan akan berlaku pengumpulan atau penyingkiran daripada set. Alright, untuk yang ini cikgu nak bagi awak sedikit tips tentang menjawab soalan SPM. Jika diberikan soalan berikan perbezaan antara A dengan B. So, cikgu ambil contoh keseimbangan dinamik. Cikgu cakap Pengangkutan pasif akan terus berlaku sehingga keseimbangan dinamik tercapai. Manakala, pengangkutan aktif pengangkutan aktif tidak menyebabkan keseimbangan dinamik tercapai. Ayat perkataan tidak menyebabkan keseimbangan dinamik tercapai itu kita tidak terima sebab awak hanya cakap ya dengan tidak saja. Kan? Betul tak? Pengangkutan pasif awak kata okay. berlaku. Ah, ha, pengangkutan pasif ya. Yeah. Pengangkutan aktif tak. Okey. <laughs> Cara menjawab itu tidak diterima dalam SPM. Kalau tidak, you kena explain apa apa keadaan yang menyebabkan tidak itu. Jadi jawapan yang betul should be manakala pengangkutan aktif menyebabkan berlakunya pengumpulan atau penyingkiran bahan daripada sel. Okay? Ha, itu teknik menjawab SPM tu dah start dah. Cikgu dah dedahkan awak kepadanya. Alright. So, dengan itu selesai untuk topik 3.2. Alright, kita tengok sekarang praktis formatif 3.2. Berikan, nombor satu ya, berikan beberapa contoh bahan yang boleh bergerak merentasi dui lapisan fosfolipid. Air, Air. oksigen, Air. karbon dioksida, asid lemak. Asid eh, lemak, banyaklah lagi. Glycerol, adik. Glycerol, adik, vitamin adik. Jangan tulis adik saja tu. <t> Nombor <questions> <die. laughs> dua. Huraikan bagaimana ion natrium diangkut keluar sel. Dia dah cakap tu. Pandai soalan ni. Dia tak bagi tahu awak pun kan nak cakap pengangkutan aktif atau pasif. Tapi dia bagi nama bahan. Ion natrium. Okay. Kalau kata ion natrium, Pengangkutan jenis apakah ini? Aktif Pengangkutan aktif Jadi ceritalah mesti ada perkataan tenaga ya. okay. Pengangkutan aktif Pengangkutan aktif, betul Itu perkataan pertama dapat satu markah dah tu Pengangkutan aktif, lagi? Menentang kecurunan kepekatan Menentang, uh, itu belum sampai lagi Kita cerita di dia minta proses Uraikan, ha, mana terangkan satu-satu macam mana natrium diangkut keluar sel. Tiga ion natrium bergabung dengan protein pem bawah. Oh. Okey, lepas tu molekul, molekul... ha, molekul ATP terurai kepada ADP. Betul tak? Betul. Oh. Ha, kumpulan fosfat akan mengikat kepada protein pem bawah. Lagi? ikatan fosfat membekalkan tenaga dan mengubah bentuk lalu ion natrium diangkut melalui protein pembawa keluar sel. Very good. So, selesai. So, nombor tiga. Seorang ahli sains menjalankan eksperimen dengan merendamkan akar sejenis tumbuhan dalam larutan yang mengandungi garam mineral pada kepekatan oksigen yang berlainan. Terangkan mengapa kepekatan garam mineral dalam akar bertambah Apabila kepekatan oksigen dalam larutan bertambah sebanyak 10%. Maksudnya kalau kita letak akar dalam larutan garam 5% oksigen sikit garam yang ada kat dalam dalam tumbuhan. Tapi kalau kita rendam akar dalam larutan garam yang ada 10% oksigen banyak garam duduk dalam akar. Cikgu nak tanya sekarang. Untuk pergerakan garam mineral masuk ke dalam akar kita kena determine dulu proses pengangkutan dia. Awak rasa pengangkutan apa? Osmosis. Mana boleh? Osmosis hanya untuk air. Ini garam mineral. Pasif. Liang Yang Kang kata pasif. Pasif salah. Cikgu bagi clue. Natrium kalium tu garam. Oh, pengangkutan aktif. aktif. Pengangkutan aktif. Ah. <laughs> ah, soalan ni very good. Cikgu tak mention kat atas, Awak pun tak tahu. Alright, kita ulang balik. Untuk akar, untuk akar tumbuhan Mendapatkan garam mineral Pengangkutan itu wajib Pengangkutan aktif Sebelum ni kita belajar kan, xylem mengangkut Air dan garam mineral, akar menyerap I Air dan garam mineral, betul tak? So, now you know, akar tumbuhan Menyerap air melalui osmosis Akar tumbuhan menyerap garam mineral Secara pengangkutan Aktif Okay, so now Now you dah ada idea sekarang pengangkutan aktif What is the relationship antara pengangkutan aktif dengan oksigen? Okay, pengangkutan aktif mesti ada apa? Tak ada bahan ni pengangkutan aktif tidak boleh berlangsung. Molekul ATP? Betul, molekul ATP. Molekul ATP tu datang daripada apa? Komplen Proses respirasi. Apa dia? Apa oh. dia? Oh. kata respirasi sel. Betul. Respirasi sel mesti guna gas apa? Oksigen. Oksigen. Jadi nampak tak? Dia kata, bila dalam larutan tu banyak oksigen, maka banyak garam wujud dalam akar. Kenapa eh? Oh, more oxygen, more molecule ATP. Very good. Lagi? So, um, ada kumpulan fosfat. Okay, lagi? Okay, kita kita huraikan dulu relationship kita ya. Eh. Bila ada banyak oksigen, meaning respirasi banyak. Bila respirasi banyak, meaning we got a lot of ATP. When we got a lot of ATP, we can pump banyak lagi garam mineral masuk dalam akar tumbuhan. Ha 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 ya ya. Ah, itu jawapan dia. Okey, oh, okey. Okey. okay. okay. <laughs> okay. Hmm. okay ulang balik. Soalan cakap, ada akar tumbuhan letak dalam dua larutan garam. Okey, larutan garam A sikit oksigen. Larutan garam B banyak oksigen. Alright, now di, kita katakan didapati bila banyak oksigen garam tu, garam tu ada banyak oksigen, banyak sangat garam masuk dalam akar. It's because lagi banyak oksigen, ini lagi banyak respirasi sel. Maka lagi banyak ATP terhasil, maka lagi banyak ATP digunakan untuk pam garam masuk dalam akar. That is why dalam akar tumbuhan yang ada banyak oksigen, dia punya garam sangat tinggi. Okay? So, let's try to build up the sentence. Ah, nak daripada sini nak pindah atas kertas ni susah sikit. Apa kita nak cakap? Pengangkutan garam mineral ke dalam sel akar tumbuhan adalah secara pengangkutan, pengangkutan aktif. aktif. Secara pengangkutan aktif. Very good. First sentence dapat satu point dekat situ. Ini menggunakan Menggunakan apa? ATP. ATP. Ini menggunakan ATP. ah, ini menggunakan tenaga ATP. Hmm. Markah kedua. Apabila banyak oksigen hadir, banyak respirasi sel berlaku dan banyak molekul ATP terhasil. Maka, pengangkutan aktif berlaku dengan aktif menggunakan tenaga ATP dan menyebabkan peningkatan kepekatan garam mineral dalam akar. Okey? So, habis untuk hari ini. Hari ini kita hanya nak buat tajuk 3.2 dan awak perhatikan ya, tajuk 3.2 itu itself adalah sangat berat. eh? it's not easy lah untuk 3.2 tu. Tapi as you go along, semakin awak belajar dalam bio, lama-lama kan benda tu kan dah macam sebati dalam diri tau. Kita sendiri dah boleh dah boleh faham dah. Oh kalau soalan ini, kalau perkataan ini, ah ini jawapan dia. Tengok nama bahan dah tahu dah. Ah Ini pengangkutan ni mesti macam ni. Okay, uh, jangan lupa untuk isi borang kehadiran. Just now, I did ask the the oxygen and carbon dioxide, normally they go through resapan ringkas, right? Yes. How if, like, is it possible if the, they go through the protein liang? Sebenarnya boleh je sebab dia sangat kecil. Boleh je masuk. Oh, boleh je. Okay, dulu pun boleh lah. Ha, ha, ha. Okay, Hai, kalau soalan peksa pun dia, dia memang tak tanya lah. Dia takkan tanya oksigen dengan karbon dioksida tu. Dia akan dia akan kau kepada benda yang you tak pernah dengar bahan yang tak Aha. pernah dengar okay. Ha. okay tapi okay. memang ya, oksigen, karbon dioksida, air these are very small molecules. so small dia boleh penetrate terus dia melalui dua um, lapisan phospholipid boleh ah uh, but air special got osmosis lah mm yes air air saja mesti guna perkataan osmosis mm okey so ah satu lagi cikgu nak bagi tahu ya. dalam bab ini kalau you bercerita tentang pengangkutan aktif pengangkutan aktif tak mau cakap bergerak masuk, bergerak keluar, apa tu istilah-istilah macam tu tak ada guna. The word you must use ialah meresap masuk, meresap keluar. Perkataan meresap tu mesti ada. Amalkan di jawab guna perkataan meresap. If you notice cikgu daripada tingkatan tiga mengajar awak lagi cikgu selalu sebut perkataan yeah. meresap. Yeah. <laughs> kan? Because I train myself to use the correct term so that I don't do the mistake dekat dalam peperiksaan. Okay. Alright. So any more questions? Boleh ya? Alright. <imit> so thank you so much. Hari ni kita ada 22 orang dalam GM. Thank you very much kerana hadir dalam kelas cikgu on a very short notice dan sangatlah awal pagi. <laughs> <imit> okay. Alright. Thank you everyone. You may leave the meet and then <imit> yes. pergi kepada next lesson. Okay. Alright. Okay. Bye. bye. Thank you. Sarah. Thank, okay. Sarah. thank Sarah. you okay. everyone. Like bye. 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 Welcome. Bye-bye. Bye, teacher. Terima kasih. Sama -sama. Bye-bye. Sama-sama. Terima kasih, bye. cikgu. Sama-sama.